Britain ketika itu sebagai kuasa dunia telah pun berdepan dengan apa yang disebut sebagai kemenangan. Termasuk kelompok yang menang dalam Perang Dunia Kedua. Tetapi anehnya yang kita nak bincangkan dalam uh, buku The Group ini, kenapa selepas menang Perang Dunia Kedua, Britain menjadi kuasa yang merudum dengan begitu teruk. Okay, minggu ini kita teruskan uh, ulasan... Buku sebagaimana kita adakan pada minggu-minggu yang lalu iaitu buku uh, To Govern the Globe, eh, yang mana To Govern the Globe kita ketahui ia membincangkan tentang uh, kebangkitan dan kejatuhan kuasa-kuasa besar termasuklah daripada Sepanyol, Portugal, Belanda, British, kemudian Amerika dan yang terbaru tentang kebangkitan kuasa Cina. Dan minggu ini kita membincangkan tentang British. Eh, kita ketahui bahawa British adalah satu empire yang sangat terkenal menguasai dunia ketika mana waktu puncak dia adalah sekitar 24% daripada keluasan tanah dunia ini dikuasai oleh empire British sehinggalah selalu disebut bahawa sun never set in the British Empire. Ah kerana apa daripada Kanada sehinggalah ke New Zealand, India, Hong Kong, Singapura dan sebagainya berada di bawah wilayah jajahan British dan bagaimana British ini naik kita akan bincangkan secara Uh, as pada kali ini ialah disebut dalam buku tersebut ialah kekuatan uh, keilmuan mereka ataupun intelektual mereka yang menghasilkan banyak penemuan-penemuan baru sama ada dalam konteks uh, untuk memperkemaskan ketenteraan mereka terutamanya tentera laut uh, navy british navy ataupun dari sudut teknologi sehinggalah menghasilkan apa yang disebut sebagai revolusi industri uh, yang berlaku satu ketika dahulu yang menyebabkan negara tersebut menjadi negara yang begitu hebat ada segi teknologinya, penguasaan ekonominya dan kekuatan ketenteraannya. Itu berlaku kepada British dan ketika itu kita mengetahui bahawa telah pun munculnya kuasa-kuasa barat yang lain sama ada Portugal ataupun Belanda, Sepanyol Perancis juga ah, tidak terlepas ah, daripada usaha untuk cuba menjadi kuasa besar ah, dan juga antara yang baru menjadi pencabar kepada ah, Britain tersebut ialah Jerman. Ah, tetapi semua itu berjaya di, ah, diselesaikan oleh ah, Empire British sehinggalah mereka menguasai dengan satu wilayah besar sebagai tersebutkan tadi. Jadi di sini ia bukan sekadar penguasaan secara politik tetapi ia mendatangkan kekayaan kepada aktiviti perdagangan British. Kerana apa? Kerana wilayah-wilayah yang mereka kuasai itu bukan sekadar ianya dikuasai dalam konteks uh, tersebut tetapi mereka boleh membawa pulangan yang banyak termasuklah sumber-sumber alam yang mereka perolehi daripada negara-negara tersebut uh, termasuklah mineral ada uh, juga aktiviti perdagangan yang mereka kuasai dan bagaimana kekuatan itu dibina selain daripada kita sebutkan penguasaan teknologi dan kekuatan ketenteraan tadi ialah bagaimana British itu berjaya menguasai laluan-laluan dagang utama dan juga lokasi-lokasi strategik dunia kita lihat di sini antara laluan dagang yang cukup penting ialah di antara Laut Mediterranean ke Lautan Hindi yang mana British telah pun kuasai apa yang disebut sebagai Terusan Suez yang mereka bina dan mereka kuasainya yang menyebabkan adanya Terusan Suez yang kedudukannya di Mesir pada hari ini menyingkatkan atau memendekkan perjalanan antarabarat ke timur yang telah pun mengambil masa begitu panjang ketika dahulunya perlu lalu ikut pesisir laut uh, di benua Afrika tetapi ketika ini tidak lagi perlu melalui lokasi tersebut terus sahaja melalui Laut Merah Melalui apa yang disebutkan sebagai terusan Suez tadi. Itu antara yang dikuasai oleh mereka. Dan mereka juga kuasai lokasi strategik lain. Sebagaimana Singapura, Hong Kong, Gibraltar. Di antara Spanyol dan juga Morocco hari ini. Iaitu sempadan di antara Afrika dengan Eropah. Itu semuanya dikuasai oleh British. Maka menyebabkan bukan sekadar mereka cukup berkuasa di sudut ketenteraannya. Tetapi mereka menguasai lebih daripada 60% daripada laluan-laluan dagang utama dunia. Yang menyebabkan kuasa-kuasa Eropah lain sama ada Perancis, Jerman, Belanda, Portugal dan juga Spanyol terpaksa tunduk kepada mereka ataupun tewas kepada mereka. Itu di antara kehebatan British pada ketika itu. Dan wilayah-wilayah dikuasai oleh British itu pada kemuncaknya itu penduduk yang dikuasai itu adalah sekitar 450 juta dan tanahnya kita sebutkan tadi hampir 1 per 4 daripada dunia iaitu sekitar 24% yang dikuasai oleh British. Jadi ianya memberikan kekayaan kepada empire tersebut tanpa had Sehinggalah dengan revolusi industri yang mereka ada ketika itu, dengan bekalan-bekalan bahan mentah seperti getah yang datang daripada tanah Melayu ataupun Malaya disebut ketika itu, begitu juga dengan biji timah yang juga didatangkan daripada tanah Melayu. Sehingga dikatakan ketika itu, negeri Perak sahaja membekalkan sekitar 50% daripada bekalan biji timah Malaya ataupun berikutnya selepas merdeka dikenali sebagai Malaysia tetapi ianya juga mewakili sekitar 20% daripada bekalan biji timah dunia datang daripada negeri Perak ada juga daripada keseluruhan Malaysia boleh jadi lebih daripada 30% begitu juga dengan getah maka sumbangan daripada wilayah-wilayah jajahan ini kepada revolusi industri perindustrian ataupun sektor pembuatan di Britain itu cukup besar kepada mereka. Dan India satu lagi wilayah yang disebut sebagai permata mahkota kepada Britain pada ketika itu kerana daripada India saja sama ada dari segi pertaniannya, aktiviti perdagangannya, pembekalan tenaga kerjanya menyumbang 10% kepada GDP ataupun pendapatan negara Britain pada ketika itu. Ini antara kejayaan British yang cukup hebat. Sehinggalah berlakunya Perang Dunia Pertama. Antaranya ialah kerana munculnya Jerman di benua Eropah tersebut yang turut mencabar Britain untuk menjadi kuasa di Eropah dan juga kuasa dunia pada ketika itu. Dan kehebatan Navy ataupun tentera laut Britain ini dan kekayaan yang ada kepada mereka sehinggalah mereka berjaya menyekat kemarahan Jerman ketika itu untuk melebarkan pengaruhnya di wilayah-wilayah lain. Jerman telah pun menjajah Poland dan juga masuk ke dalam wilayah Perancis pada ketika itu. Iaitu satu kekuatan ketenteraan yang begitu hebat yang mencabar British. Tapi apa yang British lakukan ketika itu ialah mereka melakukan sekatan eh, maritime blockage ketika itu dilakukan sehinggalah Jerman tidak ada laluan keluar dan masuk yang strategik di laut mereka sehinggalah dalam perang dunia itu yang pertama yang berlaku selama sekitar 4 tahun sekatan itu menyebabkan ribu orang penduduk Jerman di kalangan orang awam bukan tentera terbunuh disebabkan kebuluran eh, mati disebabkan kebuluran jadi kalau hari ini orang membincangkan tentang sekatan 80 hari yang Israel lakukan terhadap Gaza yang menyebabkan kanak-kanak sekitar 14,000 orang terbunuh disebabkan kebuluran dan sebagainya ianya boleh berlaku kata PBB tetapi sebenarnya perkara yang sama telah pun dibuat oleh British yang mengenakan sekatan laut kepada Jerman yang menyebabkan 763,000 orang penduduk awam Jerman itu terbunuh itu adalah satu bentuk kezaliman sebenarnya tapi perbincangan kita bagaimana berkuasanya Empire British ketika itu sehingga Jerman tidak mampu untuk menyaingi mereka. Itu berlaku. Kemudian daripada itu, bila mana pergi kepada Perang Dunia Kedua, sekali lagi berlaku pertembungan di antara mereka. Jerman ketika itu di bawah Hitler. Mereka mengadakan pakatan disebut sebagai Aziz Resistance di mana mereka bergabung dengan Japan atau Jepun dan juga Itali. Tiga kuasa ini telah berperang menentang British ada juga pakatan-pakatan yang bersama British antaranya Perancis dan beberapa buah negara lain termasuk Soviet Union dan juga dan juga Amerika. Dan dalam peperangan yang berlaku beberapa tahun ini yang membawa kepada kemusnahan yang besar berakhir dengan kekalahan kepada kelompok yang bersama dengan Jerman, Jepun dan Itali. Walaupun ketika mana perang yang berlaku dengan begitu sengit itu kuasa British telah pun tercabar dengan begitu teruk sekali. Antaranya kita lihat pada tahun 1942 lokasi paling strategik di Asia ketika itu ialah Singapura. Pelabuhan Singapura dan wilayah Singapura itu sendiri telah pun ditawan oleh Jepun pada tahun 1942 dan Jepun bergerak dengan begitu cepat pergi ke Tanah Melayu dan juga pergi ke Indonesia sehinggalah ke beberapa buah negara lain di Asia Tenggara menguasai begitu banyak laluan-laluan ataupun wilayah yang dahulunya dikuasai oleh British maka menyebabkan British telah pun merosot dengan teruk wilayah kekuasaan mereka sehinggalah tentera darat British ketika itu melarikan diri ke dalam hutan-hutan yang ada di Myanmar atau Burma dan daripada hutan-hutan itulah mereka menyeberang masuk ke India, bertahan di India. Dan di India ketika itu, mereka menggunakan penduduk tempatan. iaitu kalangan tentera. India itu sendiri, sebanyak 2 juta penduduk India telah pun dikerahkan oleh British untuk menjadi benteng pertahanan bagi memastikan bahawa India pula tidak akan jatuh kepada tangan Jepun. Kerana kalau India jatuh kepada tangan Jepun, maka dianggap berakhirlah empire tersebut. Sebagai janjinya, British akan memberi kemerdekaan kepada India selepas sahaja perang tersebut tamat. Ini cabaran yang diterima oleh British ketika itu. Tetapi dengan pakatan yang dilakukan dengan Amerika dan beberapa kuasa lain termasuk Perancis dan sebagainya dan Soviet Union menyebabkan ketika itu kemarahan Jepun dan kemarahan Jerman tidak berjaya untuk menumpaskan mereka. Berakhir dengan uh, tiga negara tersebut menjadi negara yang tewas dalam Perang Dunia Pertama uh, kerana Jerman yang ketika itu telah pun menguasai hampir kepada Britain sebenarnya uh, telah pun melakukan perang terlalu banyak segi Termasuklah mengadakan serangan terhadap Soviet Union ataupun Rusia pada hari ini Menyebabkan dua lokasi eh, peperangan itu berlaku Begitu juga dengan peperangan di wilayah-wilayah jajahan yang lain Manakala Jepun yang menguasai Malaya pada ketika itu Menguasai Singapura dan sebagainya Juga berdepan dengan tentangan bila mana ia cuba untuk masuk ke lokasi-lokasi yang dikuasai oleh Amerika Dan juga berdepan dengan satu tentangan yang kuat di China Bila mana dia menguasai Manchuria dan wilayah China pada ketika itu Maka segala peperangan itu berakhir dengan Tewas bagi pihak Jepun, Jerman dan juga Itali. Maka Britain ketika itu sebagai kuasa dunia telah pun berdepan dengan apa yang disebut sebagai kemenangan. Termasuk kelompok yang menang dalam Perang Dunia Kedua. Tetapi anehnya yang kita nak bincangkan dalam uh, buku The The Group ini, kenapa selepas menang Perang Dunia Kedua, Britain menjadi kuasa yang merudum dengan begitu teruk. Jadi kenapa menang Perang Dunia Kedua tetapi Britain berdepan dengan kemerosotan kekuasaannya. Pertamanya, selepas Perang Dunia Kedua, kalau kita lihat di sana, Britain telah pun kehilangan duit yang begitu banyak. Wang yang dibelanjakan dalam perang tersebut adalah luar daripada jangkaan mereka sendiri menyebabkan berlakunya krisis ekonomi kepada Britain pada ketika itu. Kalau kita lihat di sini, bukan sekadar mereka mengeluarkan bajet daripada negara mereka yang dianggarkan sekitar 2.7 bilion pada ketika itu untuk Perang Dunia Kedua. Tetapi mereka juga terpaksa meminjam daripada Amerika lebih daripada 5 bilion. Total semua sekitar 8 bilion. Dolar ketika itu dibelanjakan oleh Britain sama ada menggunakan wang mereka ataupun wang pinjaman daripada mereka. Dan kalau kita nisbahkan dengan inflasi yang berlaku untuk beberapa tempoh lamanya boleh jadi pada hari ini nilainya sekitar 200 bilion. Boleh jadi. Itu yang berlaku. Menyebabkan walaupun mereka menjadi pihak yang pemenang tetapi ekonomi mereka merudum dengan begitu teruk. Banyak rumah-rumah lebih daripada 1 juta pun hancur di Britain diserang oleh Jerman pada ketika itu dan kapal-kapal mereka yang musnah dengan begitu banyak dan keseluruhan yang dalam peperangan tersebut nyawa orang awam yang terbunuh dengan begitu besar sekali dengan kematian sebanyak 77 juta manusia. Ini adalah satu kematian yang sangat besar yang tidak pernah berlaku sebelum atau selepas daripada itu. Itu yang pertama, kemerosotan ekonomi. Yang keduanya, selepas Perang Dunia Kedua telah berlakunya kemerdekaan dengan begitu banyak wilayah-wilayah jajahannya. Termasuklah wilayah yang dijajah oleh Perancis, Jerman dan negara-negara lain. Tapi British saja Antara perkara paling besar ialah mereka kehilangan India. Yang mereka janjikan kemerdekaan, maka India telah pun berlaku kemerdekaan pada tahun 1947. Hilangnya India sahaja menandakan hilangnya sumber ekonomi yang cukup besar yang selama ini 10% datang daripada India. Begitu juga dengan hilang hilangnya Malaya dan sebagainya. Dan perkara ini antara puncanya ialah kebangkitan nasional smart ataupun kebangkitan rakyat di negara tersebut sendiri yang melakukan penentangan terhadap British. Kita apa yang berlaku di uh, India bagaimana Mahatma Gandhi bersama dengan Nehru melakukan kebangkitan rakyat yang tidak boleh ditahan lagi oleh British sehinggalah mereka terpaksa memerdekakan negara tersebut Begitu juga lah di Malaya, yang di Singapura dan lain-lain wilayah yang terpaksa berunding dengan mereka, beri tekanan kepada mereka sehinggalah mereka terpaksa memerdekakan wilayah-wilayah tersebut ini berlaku dan tekanan itu bukan sekadar berlaku secara domestik tetapi ianya juga datang daripada luar bila mana berakhirnya Perang Dunia Kedua, ditubuhkan United Nations atau PBB, maka Amerika yang ketika itu yang menjadi the new superpower, memberikan tekanan kepada British supaya memperdekakan wilayah mereka. Ini yang berlaku. Tetapi ia cuba untuk bertahan lagi beberapa dekad, mempertahankan lagi beberapa wilayah yang mereka cuba untuk kuasai. Antaranya ialah Mesir ada beberapa buah negara Arab. Tetapi bila mana berlakunya kebangkitan dan sebagainya, mereka tidak boleh tahan lagi dan terpaksa melepaskan wilayah tersebut. Dan yang keduanya kita lihat, mereka hilang lokasi-lokasi strategik sebagaimana terusan Suez dalam tahun 1946 bila mana Mesir ketika itu yang diperintah oleh Jamal Abdul Nasir cuba untuk memilik negarakan terusan Suez maka Britain bersama dengan Perancis dan juga Israel melakukan serangan pada tahun 1956 tetapi serangan ini walaupun kelihatannya membunuh banyak pihak Walaupun tentera British berjaya menduduki kembali Terusan Suez tersebut tetapi ianya tidak dianggap sebagai kemenangan kerana ia ditekan oleh Amerika dan Soviet Union ketika itu yang dianggap sebagai kuasa besar baru sehingga menyebabkan Britain terpaksa meninggalkan Terusan Suez tanpa ada sebarang pampasan ataupun perjanjian. Ia dianggap tewas dan Terusan Suez kembali kepada Mesir. Itu berlaku. A new Middle East crisis arises as President Nasser of Egypt tells a wildly cheering crowd in Alexandria that Egypt has seized the internationally owned Suez Canal. His announcement touches off a rapid series of reprisals and counter-reprisals. Britain freezes all Egyptian funds, and Egypt retaliates with the same measure. France lodges a bitter protest and suggests military action. The 85-year-old waterway, of which the United States is the second biggest user, brings a three-power meeting in London to discuss the biggest threat this year has posed to world peace. Musi, itu berlaku. Maka di sini kita, kita lihat bila mana mereka tidak dapat kuasa itu Suez, laluan dagang utama mereka gagal kuasai dan lokasi penting yang mereka kuasai ekonominya sebelum ini sama ada secara laluan dagang ataupun penguasaan minyak yang ada di Teluk Parsi ketika itu tidak boleh lagi dikuasai sepenuhnya oleh British. Itu yang berlaku. Maka mereka hilang sumber pendapatan yang begitu banyak. Dan yang ketiganya ialah berkait dengan teknologi. Walaupun beberapa dekad sebelum itu, Britain cukup terkenal dengan revolusi industrinya, penciptaan uh, kereta api wapnya, telegraf dan sebagainya yang menyebabkan negara tersebut menjadi negara yang paling hebat dari segi teknologinya sehingga menjadi kuasa pembuatan lebih daripada 50% sektor pembuatan terutamanya besi ada juga biji timah telah pun dibuat di Britain ketika itu untuk dunia tetapi lama kelamaan bila mana muncul kuasa-kuasa baru seperti mana Jepun sebagaimana Jerman dan juga Amerika sendiri dan juga Soviet Union membuat penemuan-penemuan baru terutamanya dalam sudut ketenteraan teknologi nuklear dan sebagainya menyebabkan Britain ketinggalan berbanding dengan kuasa-kuasa baru tersebut jadi ini di antara beberapa perkara menyebabkan kejatuhan mereka jadi apa yang kita nak simpulkan daripada buku To Cover The Globe berkait dengan Britain ini, satu-satu kuasa besar walaupun mereka naik begitu hebat sekali, menguasai wilayah yang begitu besar sekali, ianya bukan satu jaminan untuk selama-lamanya mereka kekal sebagai kuasa besar. Itu yang pertama. Dan yang keduanya, begitu banyak dalam sejarah dunia, bukan Britain saja, termasuklah Amerika dan Vietnam, kelompok yang dianggap sebagai hebat dalam peperangan, membunuh begitu banyak nyawa lawannya Ianya bukan satu jaminan mereka akan jadi pemenang dalam peperangan tersebut Itu berlaku dalam Britain Bila mana mereka menang World War II Tetapi mereka hilang begitu banyak wilayah kekuasaan mereka Menyebabkan mereka tidak lagi dianggap sebagai great power Tidak lagi dianggap sebagai kuasa besar Tetapi digantikan oleh kuasa besar yang lain Mereka hanya dianggap sebagai negara yang berpengaruh Di rantau mereka sahaja Ini berlaku dan akan berlaku lagi dalam masa-masa akan datang Dan yang ketiganya Bagaimana gerakan-gerakan keilmuan ataupun gerakan-gerakan intelektualism, gerakan-gerakan intelek yang memberi penumpuan kepada ilmu, yang memberi penumpuan kepada kajian-kajian saintifik terutamanya, sehinggalah memunculkan perkara baru, maka ia adalah gerakan yang sangat kuat untuk membantu mana-mana negara naik menjadi kuasa yang berpengaruh ataupun kuasa yang kuat ataupun kuasa dunia. Dan bila mana kita leka dengan apa yang kita capai pada ketika ini, dengan tidak membuat penemuan-penemuan baru, maka tak mustahil langsung negara yang lebih kecil atau lebih sederhana daripada kuasa besar tersebut boleh muncul sebagai kuasa yang lebih berpengaruh disebabkan penemuan-penemuan teknologi baru yang telah mereka lakukan. Di sinilah peranan tidak terletak hanya kepada kerajaan tetapi ianya juga terletak kepada rakyat dalam mana-mana negara untuk menjadi kelompok yang rajin menuntut ilmu, rajin membaca, rajin mengkaji kerana di sebalik apa yang mereka lakukan itu Ianya akan menguatkan negara mereka di masa hadapan Kalaupun tidak pada zaman mereka Boleh jadi pada generasi-generasi akan datang Zaman anak dan cucu mereka Negara tersebut akan menjadi negara yang kuat Berkuasa Hebat ekonominya Disebabkan oleh Kerajinan mereka menuntut ilmu Mengkaji Dan membuat penemuan-penemuan baru Terima kasih